Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillah wasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tuan Imam, Tuan Bilal, adik kuasa surau, para asatizah, tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah fi Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar semua? Sihat ya? Alhamdulillah, tuan-tuan, kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah telah pilih kita untuk kita berada dalam surau ini, untuk kita menjaga ketaatan kita kepada perintah Allah, kita menjaga salat berjemaah, kita berwirid, kita berzikir, kita berdoa, kita suri dengan salat sunat ba'diyah, dan kesempatan yang ada tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah Allah Subhanahu wa taala, menunggu waktu Isya ini kita isi dengan pengisian insya-Allah pembacaan kitab Tahdhibun Nufus fi Tartibid Durus, iaitu ringkasan ataupun pilihan hadis-hadis tertentu berdasarkan pada kitab Riyadhus Shalihin karangan susunan Imam An-Nawawi rahimahullah alaih. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada malam ini insya-Allah kita akan masuk bab yang kedua setelah panjang kita membaca bab yang pertama, beriman kepada Allah. Dalam bab pertama, tuan-tuan, sebagai ulang kaji kita telah menyentuh topik iman dan Islam, ikhlas dan haramnya riya, takut kepada Allah dan muraqabatullah atau hampir kepada Allah, kemudian ar-raja iaitu bergantung harap kepada Allah, tawakal, dan terakhir ialah awal bulan hari itu tanda cinta Allah kepada hamba-Nya. InsyaAllah pada malam ini, pada malam ini tuan-tuan, kita masuk bab yang kedua, kelebihan menuntut ilmu dan mengajak kepada kebaikan. Dalam bab kedua ini tuan-tuan ada dua perkara yang kita akan baca. Pertama ialah kelebihan menuntut ilmu, yang kedua ialah mengajak kepada kebaikan dan petunjuk, tolong-menolong dalam membuat kebajikan dan takwa insya-Allah. Tuan-tuan fi Allah Subhanahu wa taala, bila kita bincang tentang tajuk kelebihan menuntut ilmu tuan-tuan, atau kelebihan menuntut ilmu dan mengajak kepada kebaikan tuan-tuan, ia sangat dekat dengan kita, ya, sangat dekat dengan kita, ya. Jadi tajuk ini nak menunjukkan tentang kepentingan ilmu, ya. Kelebihan kita sebagai penuntut ilmu, apa makna ilmu, kepentingan ilmu, bagaimana kita mengangkat ilmu, bagaimana kita nak belajar ilmu, bagaimana ilmu disampaikan, bagaimana kita boleh menerima ilmu pada guru, bagaimana kita mengangkat kedudukan martabat seorang guru, dan bagaimana guru beradab dengan ilmu dan juga dengan masyarakat yang ada. InsyaAllah ini perkara yang nak kita kemukakan bila kita bincang tentang kelebihan menuntut ilmu. Tidak kira siapa tuan-tuan, bukan sekadar anak-anak kita menuntut ilmu, bukan sekadar kita ibu ayah menuntut ilmu, pemimpin juga menuntut ilmu, siapa-siapa pun dan boleh menuntut ilmu. Soalannya, ilmu itu apa? Bagaimana kita menuntut ilmu? Kan, apakah ilmu yang formal atau tidak formal? Kita berada di masjid, di surau, ilmu apa yang perlu kita tuntut, ilmu apa yang perlu kita letak keutamaan supaya masyarakat boleh terdidik, masyarakat boleh diberi panduan, masyarakat boleh berikan pedoman, kan? Jadi semuanya ini tuan-tuan kita muhasabah sama-sama. Mudah-mudahan kan kita berada dalam majlis ilmu insya-Allah walaupun sedikit. Mudah-mudahan yang kita bacakan Al-Quran sebentar nanti tuan-tuan, hadis-hadis itu kita termasuk dalam orang yang
Allah sebut, orang yang Nabi sebut sebagai orang yang berilmu dan orang yang menuntut ilmu. Kan? Sebab itu satu katakan tuan-tuan, jadilah kamu orang yang berilmu, kun aliman. Dan kalau tidak, aliman, orang yang belajar ilmu, ataupun orang yang mendengar ilmu, ataupun orang yang suka kepada ilmu. Jangan jadi yang kelima, kan? Jadi alim pun tidak, belajar pun tidak, dengar pun tidak, suka pun tidak. Itu adalah satu yang membinasakan, kan? Kadang-kadang kesibukan kita, tuan-tuan, menyebabkan kita barangkali tidak punya masa untuk berada bersama-sama dengan ahli jemaah sekalian untuk menuntut ilmu. Tapi apa yang boleh kita lakukan, kan? Kita pun tak boleh nak sentiasa ada, kan? Kita pun tak bolehlah beli orang, kan? Lama tak nampak, tak dengar pun, jadi beli-membeli pun tak baik juga, kan? Yang penting apa disusun oleh Jatuh Kuasa Surau, kan, tentang pengisian ini barangkali ada kepentingannya, kepentingan dan barangkali sudah dibincang-bincangkan dekat Jatuh Kuasa, barangkali ada pandangan daripada guru-guru yang mengajar, ya, tuan-tuan. Jadi semuanya itu saya fikir ada kelebihan tertentu untuk kita mengulang kaji. Barangkali tuan-tuan lebih hebat daripada saya di depan saya, ilmunya banyak, jadi kita muzakarah sama-sama. Sekiranya tuan-tuan merasakan saya tak kena dalam mensyarahkan atau menjelaskan beberapa perkara, kan, kita boleh beritahu Ustaz sebut tu salah, kan, saya akan betulkan insya-Allah. Kita perlu berlapang dada, tuan-tuan, kan. Sekiranya sesuatu perkara itu sebagai pengulangan, jadi sebagai mengukuhkan dari apa yang kita sudah tahu. Sekiranya kita tidak tahu, kan, jadi kita akan lebih mengetahui, kan. Sebab ada orang yang dia tahu, yang dia itu tahu, dia tahu yang dia itu tahu, kan. Ada orang dia tahu yang dia tak tahu, ada orang yang dia tak tahu dia tahu, dan ada orang dia tak tahu yang dia pun tak tahu. Tuan-tuan kategori mana? Saya makan tahu, Ustaz, payahlah, kan. Kan? Jadi itu kategori, kan. Kalau orang tu tahu yang dia tu tahu, kita kena ambil peluang, tuan-tuan. Kita kena rebut peluang, kita hampiri dia, sebab dia boleh memandu kita. Ada orang yang tak tahu yang dia tu tak tahu, kita kena beritahu dia, belajar. Awak dah tak tahu, awak tak tahu yang awak tu tahu, awak tak tahu yang awak tu tak tahu, belajar, kan. Ada orang yang dia tahu yang dia itu tak tahu, ini kita beri galakan lagi. Dia tahu banyak benda yang dia tak tahu, jadi kita beri galakan pada dia, belajar sampai bila? Sampailah kita tutup mata, minal mahdi ilal lahdi, kan. Ada orang yang dia tak tahu, kan. Ada orang dia sombong dan tak tahu, kan, tapi buat tahu. Ini adalah satu kesombongan yang perlu kita sedarkan dia, betapa dia perlulah menuntut ilmu supaya tunduk, kan, tunduk dengan kebenaran ataupun pencerahan, tuan-tuan, ya. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala sekarang membawa ayat Allah Subhanahu wa taala dan Al-Qur'anul Karim, surah Az-Zumar ayat 9. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Katakanlah wahai Muhammad, adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Orang yang tahu dengan orang tak tahu, sama ke tak sama? Allah minta Nabi Muhammad bagi tahu dengan orang-orang Quraisy. Bila kita baca, tuan-tuan, itu ada kita lah, sama tak orang berilmu dengan orang tidak berilmu? Jawapannya tuan-tuan pun tahu, tak sama, kan. Orang yang berilmu, apa jawapan dia, tuan-tuan? Apa respon dia? Apa jawapan dia berbanding dengan orang yang tidak berilmu, kan. Sekarang ini kalau tuan-tuan mengikuti perkembangan semasa, kan, ada orang yang cuba nak menjadi orang yang berilmu sedangkan dia tidak berilmu. Bila saja dalam dunia maya, tuan-tuan, dalam dunia atau media sosial yang tidak bertepi, kan, ada orang nak menjadi kita kata keyboard warrior, dia jadi jago berada di atas apa nama keyboard ni, kan, papan kekunci, dia boleh tulis saja ataupun
dengan handphone dia, sehingga kadang-kadang yang bercerita itu, yang menyampaikan itu ialah ilmuwan, para mufti misalkan, para asatizah kata. Saya suka baca komen-komen bawah tu tuan, kan? Kan ini apalah punya ustaz keluar sungkatan tuan, bodohnya, babinya, minta tuan ya. Ini keadaan orang yang tidak tahu. Walladzina la ya'lamun. Dia nak komen orang alladzina ya'lamun, kan? Ada komen macam-macam tuan. Kita pun rasa risau. Risau kita kan, dah tak tahu tu diam je lah, kan? Dia kadang-kadang berbicara itu bukan berasal kepada ilmu dia, tapi berasal pada sentimen dia, berdasarkan kepada itu, berdasarkan kepada ini. Mengaji kurang, kadang-kadang mengaji tidak, kan? Bila bincang bab fiqah dengan usul fiqah pun tak tahu, kan? Istinbat hukum pun tak tahu. Yang mengajar itu lebih arif, lebih alim, tapi komen bawah itu, dia lah mufti negara bukan di Malaysia, kan begitu tuan. Jadi kita pun sedih, kan sedih, kan, siapalah orang itu, kan. Sedangkan ayat ini Allah kata sama ke tak sama? Jawapannya pun kita pun tahu tak sama, kan. Nak ingatkan kita, orang yang berilmu itu ada kedudukan dia, dan kita orang tidak berilmu tuan-tuan, kita tahu di mana kedudukan kita, kan. Ayat seterusnya surah Al-Anfal adalah ayat 11. Allah kata yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah meninggikan darjat, kedudukan orang beriman daripada kalangan kalian, dan juga orang-orang yang diberikan ilmu pengetahuan sebanyak beberapa darjat atau kedudukan. Di sini dalam surah Al-Mujadalah ini ayat 11, Tuhan nak beritahu kedudukan orang yang beriman, orang yang berilmu itu berada di kedudukan atau darjat yang tinggi. Nah, mana apa tuan-tuan? Kita perlu menghormati dan mengangkat para ulama, para ilmuwan yang banyak ilmu, kan? Kan dalam sesama mereka juga adalah orang yang tawaduk. Jadi kita angkatlah orang yang tawaduk ni, selalunya kedudukannya tinggi tuan-tuan, kan? Jadi kita kena letaklah bagaimana kita nak meletakkan kedudukan orang yang berilmu, kan? Itu sebab dipanggil adab, kan? Saya ingat bila bincang tentang Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayah Hidayah tuan-tuan, dia bincang bab adab dulu, kan? Ada satu kitab tuan-tuan, kan? Saya bersurau saya memang kita minta satu mengajar, kan? Ada ta'lim wa ta'allum, adab belajar dan mengajar, kan? Hampir 35 tahun tuan-tuan khatam kitab tu, kan? Kan cerita satu, kan? Alhamdulillah, kan kita dapat banyak perkara. Sebab itulah adab ini diletakkan yang pertama, bagaimana kita nak letakkan kedudukan orang yang beradab. Saya ingat tuan-tuan, seorang guru saya pesankan pada kami dulu bila kami belajar, kan? Dia kata, kamu nanti, dia kata, bila habis belajar, kamu akan berada dalam lapangan, dalam masyarakat, ada kedudukan, kan? Sebagai pentadbir, sebagai pengurus, tak kiralah di mana-mana, atau pengurus masjid, AJK surau, ada besar, kan? Jadi siapa-siapa dia kata yang menjadi jatuh kuasa surau masjid, kan? Ini pesan guru tuan-tuan ya, saya cuma sampaikan je, kan? Letakkanlah kedudukan guru yang mengajar di tempatnya yang sewajarnya. Jadi kita kata macam mana tu kita tak faham, kan? Tak faham. Jadi kata layanlah guru itu dengan sebaik mungkin. Dia kata walaupun apa yang diajarkan itu barangkali kita dah tahu, cuma sebagai muzakarah bersama-sama, dia kata, kan? Jadi macam-macam lah dia beritahu macam mana kita nak mengangkat kedudukan, walaupun dia tu guru takmir, dia kata, kan? Walaupun guru takmir tetap guru juga, kan? Walaupun dia kata dia tu lebih muda daripada kita, tapi barangkali pembacaan dia mengatasi daripada kita, kan? Walaupun pengalaman kita lebih daripada dia, kan? Jadi apabila kita menghormati, dan kita juga akan dihormati, dia kata. Masya Allah, kan? Dulu kita tak faham tuan-tuan, tapi bila dah sekarang ini kita jadi AJK surau, kan? Kita juga terlibat dengan pentadbiran itu, baru kita tahu, oh ini rupanya dikatakan oleh, kan, tuan guru dahulu. Dulu tak nampak, sebab kita sesuai belajar, kan? Tak nampak dan tak berfikir pun nanti kita akan berada di satu keadaan kita juga jadi pentadbir surau, pentadbir masjid. Bila dah berlaku itu, kan, kita cuba mencari
best practice yang semungkinnya, kan? Best practice semungkinnya, kan? Sebab itu tuan-tuan, kadang-kadang bila kita pergi mendengar kuliah ceramah di tempat lain, kan tuan-tuan, kita memperhatikan ramai orang ataupun banyak pihak AJK dan pentadbir ini nak memuliakan guru tu, Masya Allah, kan? Nampak segan sebab kita adalah pentadbir mat surau. Kita tak mampu buat seperti mereka itu. Paling kurang pun, kalau saya pesan kepada jawatankuasa surau saya, kan, paling kurang pun kita hantarlah guru itu ke tempat dia meletakkan selipar. Itu paling kurang lah, kan. Hantarlah di tempat dia letakkan selipar. Kalau tak mampu, nak hantar dia ke pintu kereta dia, kan. Itu pesan saya kepada ahli konser surau saya, kan. Tapi tuan-tuan tak boleh pun buat kerja saya macam ni, kan. Saya bukan ada kelebihan apa pun, tuan-tuan. Tapi itulah yang saya rasa dari tuan-tuannya sebagai pengurusi surau minta begitu kepada jawatankuasa dan siapa-siapalah yang bertugas pada malam itu, hatta imam sekalipun, kita minta begitu supaya, kan, kita menghormati orang yang kita jemput sebagai orang yang boleh memberi panduan ilmu kepada kita sesuai dengan ayat ini. Ya Yarfa'illah, Allah kata Allah tinggikan darjat, tetapi kita tidak meninggikan darjat seperti mana yang Allah minta dalam ayat ini. Seterusnya tuan-tuan, surah Fatir ayat 28, bila Allah kata innama yakhshallaha min ibadil ulama, sesungguhnya orang yang takut kepada Allah dengan tidak melanggar perintahnya dari kalangan para hamba ini adalah orang yang berilmu. Ini menunjukkan apa tuan-tuan? Para ilmuwan, para ulama, dia perlu ada satu jati diri, tuan-tuan, kan? Satu jati diri. Apa jati diri? Pertama ialah takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dikata jati diri serupa sifat yang tak boleh dikoncang, tak boleh dicabut, kan? Dia tak boleh berubah, kan? Kalau berubah ni dia fleksibel. Ini memang di mana-mana pun dia meletakkan takwa, takut kepada Allah di tempat yang pertama, kan? Yang kedua ialah dia berakhlak mulia bila dia berinteraksi, bermuamalah dengan orang. Yang ketiga ialah dia itqan, dia menekuni bidang itu, tuan-tuan, kan? Pertama, bila sabda ayat ini takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ini ciri pertama jati diri seorang ilmuwan. Nak menjadi seorang ilmuwan, letakkan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Sama ada ulama itu merujuk kepada ilmuwan yang dalam bidang agama, ataupun ilmuwan yang bukan dalam bidang agama, dia tetap juga bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Tak kira pun apa bidang, dia mesti takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Tak kira lah dia punya kedudukan, dia guru biasa, kan? Guru besar ke, kalau kita istilahkan guru-guru itu dalam istilah kita, tuan-tuan, pensyarah ke, profesor ke, usaha madya ke, ketakutan kepada Allah, takwa kepada Allah itu letak nombor satu, kan? Yang kedua, akhlak dia, interaksi dia dengan masyarakat, kan? Supaya orang melihat, oh inilah dia ciri-ciri seorang ilmuwan, seorang guru, misal kata. Yang ketiga adalah itqan, dia tekun mendalami bidang dia, kan? Tekun mendalami bidang dia, apapun bidang dia, dia menekuni, kan? Sebab itu tuan-tuan, kan, percayalah, kan, mana-mana guru-guru kita yang mengajar di surau masjid, tuan-tuan, walaupun dia cerita dia akan mengambil masa ceramah dia, kuliah dia, maknanya isyak, tuan-tuan, setengah jam atau 40 minit, tapi ulang kaji dia melebihi masa 30 minit, 40 minit. Itu yang guru saya pesan itu, tuan-tuan. Hargailah masa 30 minit yang dia bersama dengan kita itu, kan, berbanding dia membuat ulang kaji, merujuk sana, merujuk sini, lebih daripada 30 minit. Kan, itu yang kita nak angkat kedudukan dia. Walaupun dia datang barangkali dengan motor cabut, tuan-tuan, dia kata, itu silap saya lah, kan? Tapi ilmu dia, kan, dia menyampaikan, kan, walaupun dalam masa yang sangat singkat. Masa itu kita tak terfikir, tuan-tuan, tapi bila berada di kedudukan sekarang ni, baru kita tahu, oh ini, kan? Guru saya Ustaz Muhammad itu, guru saya daripada ijazah pertama tu, tuan-tuan, kan, dalam satu
penceritaan isteri dia, orang yang bernama Ustaz Rasul Muhammad itu kan nak ceramah, berkuliah dan masa tempoh sejam, pulang kajiannya 4 ke 5 jam tuan. Walaupun topik itu topik biasa je kan, mungkin dah dipanggil pun dia ke surau ini kan, kita tengok dengan kitab dia, dengan catatan dia tuan kan, satu beri inspirasi pada kami lah sebagai anak murid kan. Cerita tu orang dah tahu, tapi rujukan dia satu insya-Allah. Belum lagi tuan-tuan kan, kita tu ada bekas mantan mufti wilayah dan mantan menteri agama kita tuan-tuan kan, itu kita kata perpustakaan bergerak kan, kita boleh sebut petik sana petik sini kan, dengan kekuatan akliyah dia, kekuatan ilmu dia kan, walaupun cakapnya kadang-kadang mendatar saja kan, tapi kekuatan dia daripada kekuatan ikon ilmu dia boleh sampaikan dan kita boleh mengutip kan, mengutip. Sehingga kan orang macam ni tuan-tuan, kalau kita rasa nak terkencing pun kita, kalau boleh kita tahan juga kan, tapi memang tak boleh tahan lah, filter tak apa nak kuat, pergi juga. Tapi kita wujud kalau kita yang stay dalam majlis itu. Tadi Tuan Guru cakap apa, setiap butir itu kita tabit, kita catat dan kita ingat supaya dia membawa panduan pedoman kita bila kita keluar daripada tempat itu tuan-tuan kan. Kalau tuan-tuan ingat bagaimana wahyu yang pertama pun menceritakan tentang Iqra kan, Dr. Wahab Az-Zuhaili tuan-tuan dalam kitab tafsir dia, tafsir Ulil mengatakan kan, bila kita baca surah Al-Alaq 1 hingga 5, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, sampai ayat kelima itu memberikan satu indikator ataupun satu isyarat bahwasanya nikmat pertama antara nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita ialah nikmat belajar. Nikmat belajar kan, bila kita belajar kan, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kita baca dengan nama Tuhan kita, dengan nama Allah, maknanya kita belajar kerana Allah, kita belajar sebab kita nak kenal Allah, kita belajar sebab kita nak dekat dengan Allah, kita belajar sebab kita nak mengikuti hukum hakam Allah, kita belajar, kita nak tengok apa peraturan yang Allah turunkan, apa sunnatullah yang ada di alam ini. Sebab itulah kan, kenapa para ulama bincangkan tentang ayat ini, pentingnya ilmu pengetahuan kepada manusia kan. Sebab itu wahyu yang pertama cerita tentang Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq kan. Nak cerita lagi, apa pun bila kita belajar, bila ada kepandaian, bila ada kepakaran, kemahiran, daripada kita sekolah rendah, barangkali dan anak-anak kita sekolah tadika kan, sekolah rendah, sekolah menengah, ada masuk universiti, sambung lagi, kalau bersyarat itu sampai profesor, ustaz, CBA terusnya. Jangan lupa kita datang daripada satu entiti, satu benda yang sangat kecil kan. Jangan sombong sebab kita pernah berada di kedudukan yang sangat kecil. Tuan-tuan kan, ini nak beritahu bila saya masuk UKM dulu tuan-tuan ya, bila kita ikut kursus apa nama bukan kursus apa, sahjawatan kan, saya ingat lagi ada seorang profesor, dia bagi kita selai kertas kan, dia minta kita lukiskan siapa diri kita. Siapa diri kita. Saya pun tengok kawan sebelah, kau lukis apa? 5 minit nak cerita pasal diri kita. Takut-takut kita cek diri kita kan, masuk lift tekan sendiri kan, bimbang-bimbang tu ada. Jadi fikir-fikir, kan, saya datang daripada kampung yang sekitaran saja sawah padi tuan-tuan kan, kita pun itulah kot kan, asal usul kita di situ. Jadi saya lukis gambar padi itu dia melengkung sikit. Lepas tu orang kena terangkan ini gambar apa kan, gambar apa. Jadi saya pun teranglah kan, ni gambar padi. Kenapa padi? Saya ingat saya datang daripada perkampungan yang ada sawah padi. Ayah saya bersawah, mak saya membantu ayah. So kita ceritakan. Dan kenapa tunduk? Profesor ni tanya kan, ini adalah resmi padi, makin berisi makin tunduk kan.
So profesor ni macam dicuba cungkil lagi. Dia kata sepatutnya sebagai seorang ilmuwan, dia kata kita kena bangga diri kan, kita kena tonjolkan kemahiran kita, kepakaran kita, di mana sehingga orang kenal kita baru masuk bukan barangkali betul lah kot kan. Tapi kadang-kadang ada konflik dalam diri kita kan. Kita nak tunjukkan kepakaran kita supaya orang tahu, tapi dalam sesama kita kena tahu asal usul kita di mana, bila berdasar pada ayat tadi lah kan. Jadi profesor ni sebenarnya dia nak provoke je, dan akhirnya dia memberitahu betul kita ada tuntutan yang mesti sekian. Dia kata ini keperluan yang mesti, tapi jangan lupa, dia kata kita dibawa kami kepada ayat tadi lah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Yang lupa itu, dia kata walaupun anda nanti tak apapun kedudukan anda, grade apapun anda, jangan lupa kan, Allah Maha Pencipta, Allah yang menjadikan kan. Di mana pun anda, dia kata di situlah kan Allah berada, dia kata masya-Allah kan. Mula-mula provoke, tapi akhirnya mengingatkan kita di mana asal usul kita kan. Sama juga bila Allah kata Nun wal qalamu ma yasturun, menunjukkan para ulama kata ini ayat-ayat yang awal-awal diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Tuan-tuan ya Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan dengan hadis yang pertama dalam kitab ini, kelebihan menuntut ilmu. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid-din. Sesiapa yang Allah kehendaki kebaikan padanya, nescaya Allah berikan kefahaman kepadanya dalam urusan agama. Dan saya fikir hadis ini tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu wa taala, kita dah biasa dengan hadis ini. Siapa yang Allah kehendaki kebaikan padanya, Allah nak minta seorang itu jadi baik, dan maka Allah berikan kefahaman kepadanya dalam urusan agama. Dan tadi tuan-tuan, saya sampai bekerja pribadi saya dengar ada satu syarahan kan? Dia kata siapa yang Allah kehendaki kan, untuk dia kebaikan, maka dia akan terlibat dalam urusan ilmu. Hadis ni lah kan. Disambung lagi, siapa yang Allah beri kebaikan dalam dia menguruskan keluarga dia, keluarga dia kan, ataupun organisasi dia, ataupun masyarakat dia, Allah berikan dia satu sifat ulfah. Ulfah ni apa tuan-tuan? Lemah lembut, santun. Di situlah ada sifat sifat kasih sayang, menyayangi orang, menyantuni orang. Itu kalau sekiranya Allah dah berikan kita satu kesempatan untuk kita jadi orang baik tuan-tuan kan. Sebab itu ada orang kata dengan saya kan, kau mengajar kat surau ni dengan semua orang baik kan. Itu saja kesempatan kita aja, kita mengajar orang yang baik-baik, supaya yang baik-baik datang ke surau ini bertambah kefahaman dia kan, betulkan kefahaman dia kan. Bukan senang tuan-tuan kalau diberi kesempatan untuk kita menyampaikan visi agama kepada orang yang kita kata tak baik macam kita kan. Bukan senang. Tapi bagaimana kita boleh mengetuk hati dia supaya hidayah itu datang kepada dia kan. Kami dulu ada kesempatan tuan-tuan, bila pihak PDRM panggil kami untuk buat konsultasi dengan anak-anak muda yang kita kata bukan kata rosak akhlaknya, tidak kan, tetapi perlu dibimbing lebih kan. Dikumpulkan dalam satu pusat latihan kan. Saya diberi satu slot tak banyak kan, lagi isyak je. Sebab isyak itu diberikan slot lain pula kan. Saya memikirkan kan, bagaimana kita nak sampaikan mesej agama ini dalam keadaan orang itu tak bersedia menerima nasihat kan? Dia dipaksa untuk datang ke program itu, bukan senang kan. Itu satu kemahiran yang sangat tinggi tuan-tuan kan. Saya tanya seorang-seorang kan, kamu datang kemari ni siapa suruh? Mak ayah suruh kan. Bila mak ayah dah rasakan dah tak boleh dah untuk mendidik anak dia, untuk beri panduan anak dia, serah pada orang lain kan. Apatah lagi pada sebelum itu anak-anak itu terlibat dengan jenayah, terlibat dengan salah laku kan. Jadi
Kami daripada Fakulti Dunia Islam dipanggil untuk membantu kan. Bila skop saya itu kita tanya satu, apa yang kita jelaskan tuan-tuan mantul, tak boleh terima kan, tak boleh terima. Tapi bila dia kata dia datang sebab ayah dia datang sebab ibu dia kan, di situ saya dan rakan-rakan nampak satu titik pertemuan kan, yang mana kita boleh sentuh dia. Kan, kita cerita tentang ibu, cerita tentang ayah, saya pasang lagu tentang bonda, tentang ibu, macam-macam lah. Nasyidnya pun ada tuan-tuan kan, nyanyi-nyanyi yang biasa-biasa pun ada kan. Nasyid ni diorang tak hafal-hafal lah, tapi lagu-lagu Sudirman bisa kata kan, Datuk Nash kan, tentang ibu ni kan, mereka menyanyi. Dan saya pasang lagi sekali, pasang lagi, masa sangat terhad kan. Sebab anak muda ni suka menghibur, jadi kita pasang hiburan macam itu. Bukan surau, bukan masjid, tapi dalam dewan kan. Bila kita pasang lagu-lagu yang menyentuh hati mereka, sebab mereka datang itu sebab ayah dan ibu, saya melihat tuan-tuan dalam mata mereka berkaca, bukan ada kaca, air mata, airnya menitik satu kan. Jadi pengisian pada malam itu dah cerita tentang kenapa ayah dan ibu hantar ke depan itu, supaya kita nak dia masuk dalam keadaan siapa yang Allah kehendaki kebaikan pada dia kan. Kita nak supaya dia faham, dia sedar bahawasanya Allah sedang memberikan dia kebaikan pada dia. Allah nak dia jadi orang baik. Sebab itu Allah kata siapa yang Allah kehendaki kebaikan padanya, Allah berikan kefahaman kepada unsur agama. Para ulama tuan-tuan bincangkan apa maksud at-tafaqquh fid-din ini, kefahaman agama. Antaranya ialah yang sebab saya rujuk ialah, pertama ialah tahu hukum hakam syariah dengan dalil-dalilnya. Maknanya ada orang nak buat baik tuan-tuan, dia mencari. Bila Allah beri peluang dia jadi baik, dan dia mencari-cari di mana dia boleh dapat ilmu supaya dia jadi terus baik kan. Dia nak tahu hukum hakam selalunya. Dia nak tahu bagaimana dia boleh tahu yang ini Allah perintah, yang ini Allah larang kan. Yang ini pun tuan-tuan, bila saya menyertai satu kursus pengurusan surau masjid tuan-tuan, ada seorang penceramah tu, kami rasa tersentap sikit kan. Dia kata, kalaulah di surau-surau tuan-tuan, di masjid tuan-tuan didatangi oleh orang-orang yang kita nampak tak proper pakaian dia, tapi tutup aurat, tak seperti kita kan, santuni terlebih dahulu. Barangkali dia nak mencari sesuatu kan. Kita tanya, kenapa tuan? Sebab ada orang dan dalam kalangan ahli kuasa surau dan masjid, minta maaf walaupun tak semua kan, meletakkan suuzon dahulu pada orang tu kan. Ini kata penceramah tu lah. Kita kata bukan suuzon, kita kata berhati-hati. Dia berhati-hati betul, tapi apakah anda, dia kata, menyantuni orang itu kan, apakah bertanya khabar kan. Sebab pengalaman kan, pengalaman yang mengajar dia kan, bila dia berinteraksi dengan berbagai pihak, kadang-kadang fenomena ini berlaku, kadang ini berlaku kan. Sedangkan sudah pasti, dia kata sudah pasti kita kena berhati-hati, tetapi menyantuni orang itu di mana kan, sudah pasti. Kadang-kadang orang itu datang, dia nak mendengar sesuatu kan, mendengar sesuatu, dan kita yang ini barangkali yang Allah sebut, siapa yang Nabi sebut, yang Allah kehendaki kebaikan itu, Allah beri kefahaman kepadanya. Dia mencari tentang hukum hakam, tentang do and don'ts dalam agama kan. Bukan itu saja kan. Orang yang Allah beri kesempatan itu dan dia diberi kefahaman dengan belajar, bukan berhenti di situ saja. Dia akan memberi panduan kepada orang lain pula, mengajar orang lain pula kan. Sebab itu ini kami bincang-bincang di surau saya lah kan. Kita kata walaupun dalam kalangan yang kuasa kami itu berumur 40, 50 dan adalah sedikit yang 60, kita merasakan kan, kita ni tak boleh tongkat langit. Kita tak boleh tongkat langit. Siapa ahli karya kita yang akhir akan memimpin kita? Dikala kita memang dah tak layak menjadi tuan kuasa sebab umur
kan, ataupun disebabkan kederat fizikal tak ada, siapa, kan? Apakah anak-anak kita boleh mampu untuk nanti meneraju dan mentadbir surau kita? Kan? Ini antara kebimbangan saya dan rakan-rakan AJK saya lah, kan? Sebab itu bila kami melihat anak-anak datang ke surau, datang ke masjid, kan, dalam keadaan mereka berlari di sana, berlari di sini, kami didik diri kami, tuan. Kami didik hati kami, kan? Anak-anak inilah barangkali yang akan menjadi imam bila kita meninggal dunia nanti. Bila mereka diberi kesempatan untuk belajar agama, kan, diberi kemahiran, barangkali begitu, kan? Barangkali begitu. Anak-anak inilah barangkali yang melakukan azan nanti dikala kita dah tak mampu, kan? Anak-anak inilah barangkali jadi imam dan kita menjadi makmumnya. Dan barangkali kita tak mampu nak pergi ke surau dan masjid, kita dengar daripada corong-corong mikrofon tadi, corong surau saja. Oh, inilah anak-anak yang belajar ini, kan? Sebab itu dalam satu ayat, tuan-tuan, dalam surat Taubah ayat 122, dalam ayat itu menceritakan tak perlu semua orang pergi berperang, kan? Tak perlu, tapi ada satu kelompok, kan, ta'ifatun yatafaqahu fid-din, sekelompok yang mendalami bidang agama, kan? Tanggungjawab mereka ialah belajar agama. Tetapi bukan belajar full stop di situ saja. Tetapi Allah kata waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Belajar agama satu tuntutan, satu tanggungjawab. Kita sebagai ibu dan ayah, kita nak anak-anak kita mahir dalam agama, kita sekolahkan sekolah agama. Ditakdirkan mereka tidak sekolah agama di peringkat sekolah menengah, tetapi asas fardu ain mereka dah ada, kan? Kita beri asas lagi, kan? Apatah lagi mereka memilih laluan di peringkat pengajian Islam atau agama. Bukan full stop kat situ. Waliyunziru qaumam idza raja'u. Bila balik, mereka lah yang menjadi memberi peringatan kepada kaumnya bila mereka balik kepada kaumnya. Kan? Tak guna mereka belajar agama kalau kita tak beri peluang mereka untuk bersama-sama dengan kita. Pertama dalam konteks dakwah, kedua barangkali dalam konteks mengimarahkan ilmu di surau dan masjid. Sebab ayat kata tafaqquh fiddin satu hal, tapi bila balik daripada tafaqquh fiddin, beri peluang kepada mereka untuk liyunziru qaumahum, mereka memberi peringatan pada kaumnya idza ra'u ilaihim la'allahum yahdharun, barangkali mudah-mudahan kaumnya boleh beringat, kan? Jadi kita dah boleh buat perancangan di mana anak-anak muda kita yang boleh kita ketengahkan, di mana yang boleh. Saya ingat tuan-tuan ada seorang guru agama ataupun pegawai agama di Majlis Agama Islam Kelantan, tuan-tuan, ya? Bila kami buat sesi ataupun rehlah dakwah mengajak anak-anak muda kami untuk bagaimana menyantuni orang bukan Islam ini, terutama orang asli di Kelantan, tuan-tuan, ya? Ada seorang penolong pegawai Islam di Kelantan ini, kan? Namanya Ustaz Ahmad Nordin, tuan-tuan. Dia ini daripada muda sampai dah PJ, tuan-tuan, masuk kampung asli, masuk sana musim. Dia bukan saja menyampaikan bantuan, duit, makanan, terus mengajar fardu ain, kan? Tetapi melihat potensi-potensi anak-anak orang asli ini yang boleh dibawa keluar, dilatih di pusat-pusat latihan seperti pusat latihan dakwah AMIM, misalkan perkim dan segala macam. Walaupun yang inilah yang paling baik di kalangan orang ramai orang. Baik macam mana? Yang tu ahli patah, kan? Yang lain tak erti. Bawa keluar, kan? Dilatih, walaupun tak ramai, tapi adalah sumbangan. Balik itu imarahkan surau, balik itu mengajar Al-Quran walaupun ikra'nya, kan? Balik itu bagaimana nak mengajak orang kampung supaya tiap-tiap hari Jumaat, sebab Kelantan Jumaat cuti, kan? Walaupun kedatangan mereka itu dibayar oleh Majlis Agama Islam, tetapi nak ngajak itu supaya dengar apa yang ustaz kata, apa yang guru kata. Walaupun mereka belum lagi boleh untuk mengajar, berceramah, tetapi mengajak itu pun, kan, satu sumbangan bila kita kata waliyunziru qaumahum idza raja'u
ilaihim la'allahum yahtadun. Itu satu peringkat kita kata yang paling minimum, kan? Kita barangkali tuan-tuan tak mampu untuk kita mendalami bidang agama seperti orang lain, tetapi apa peranan kita supaya ada sumbangan untuk kita inzar orang? Apa sumbangan kita supaya orang boleh datang, kan? Ada satu surah tuan-tuan, dan ada satu masjid tu, kan, diajak ahli qaryah dia, kan, supaya ada satu kesedaran untuk buat wakaf kitab. Wakaf kitab, kan? Dia tahu ahli jemaah surau, ahli qaryah tak mampu nak beli kitab seperti mana tuan guru ada kitab, kan? Ini hasil sembang kita, kan? Saya kata, kenapa ramai kitab ni? Ini seorang beli ke tak? Kita ajak ahli qaryah dan kita minta juga orang ahli qaryah untuk wakafkan kitab. Ini kan, ini bagi saya lah tuan-tuan, jangan kuasa yang berfikiran luas tuan-tuan, fikiran panjang, dan dia tahu ada orang yang mampu untuk membeli kitab, walaupun orang itu kita kata kerja ada kerja tak ada, dia tak mampu untuk komit dalam masa tempoh maghrib isyak itu menadah kitab dengan guru, tapi dia boleh cari orang untuk kumpulkan dana beli kitab, kan? Bermula dengan kitab yang nipis, kan, ada yang tebal-tebal, bergantung kepada kesungguhan dia, kan. Sebab apa bila ditanya, dia kata dia tak mampu untuk kita kata taraki daripada satu huruf ke satu huruf, satu muka surat ke surat, tapi apa yang dia mampu, ini saja dia kata. Dan kadang-kadang bila kita tengok, kita bagi satu bahan kepada rakyat kuasa, dia kata, kan, kita menerima satu bahan daripada guru-guru, kan, apa yang boleh buat, kita betul setiap bahan itu. Bahan itu disponsor oleh, bukan duit surau, tidak, disponsor oleh ahli qaryah. Dia kata, saya tak mampu untuk hari-hari pergi dengar, tapi yang ini ikut barangkali sumbangan kecil saya, termasuk dalam waliyunziru qaum idza rajulun la'allahum yahdharun. Dan dia percaya, tuan-tuan, masya-Allah, kan? Masya-Allah. Jadi saya bukan apa tuan-tuan, bila cerita macam ni, pengalaman kita pergi ke surau itu, ke masjid itu, kan, kita boleh cerita macam itu, kan, barangkali kot-kot adalah, kan, kesalahan kita untuk kita berkongsi sedikit dan boleh kita amalkan. Tuan-tuan, kita berhenti kejap dan kita sambung untuk isyarat.
Allah. InsyaAllah tuan-tuan bersambung sikit lagi. Okay. Jadi Imam An-Nawawi tuan-tuan mengatakan hadis ini, Majuridillah bi khairan yufaqfiddi ini, nak beritahu tentang kelebihan ilmu dan kelebihan kita mendalami bidang-bidang agama ini tuan-tuan. Dan fihi fadilatul ilmi wat tafaqquh fid din wal hisu alaih, dan galakan untuk kita supaya kita belajar ilmu agama dan faham tentang ilmu agama. Dan sebab itu kan, kita gunakan masa yang sedikit ini kan, dalam keadaan kita tidak formal, dan kita mendapatkan sesuatu kan. Dalam ilmu tasawuf tuan-tuan, orang yang belajar ilmu dipanggil, ataupun orang yang dalam keadaan dia nak dekat dengan Allah kan, dalam keadaan dia dekat dengan kebenaran, kadang-kadang istilah sebagai murid. Dan murid kita, kalau murid ni tuan-tuan ialah budak sekolah rendah kan, murid-murid. Dan tetapi istilah tasawuf, murid ialah kan orang yang berkehendak dia nak apa. Dan kalau dia berkehendak kepada kebenaran, dia adalah orang, dia seorang murid. Kadang-kadang istilahnya salik juga. Saya ingat tuan-tuan, ada seorang guru saya almarhum kan, ketika saya tingkatan 2 tuan-tuan kan, 1988, saya masih ingat sekarang ini kan. Motivasi dia kan, bila dia mengajar bahasa Arab, kan, sudah pasti bila bahasa Arab itu dia kaya dengan istilah dan kalimah Arab. Bila kami belajar satu kalimah, iaitu kalimah arada kan, arada ini bahasa Arabnya hendak kan, arada yuridu kan, siapalah dia dipecah-pecahkan tu sampai kata muridan, murid dalam arti kata ialah pelajarlah kalau kita faham. Tapi dia eja kata mim, ra, ya, dal, murid kan. Apa maksud mim dia kata? Apa maksud ra? Apa maksud ya? Apa maksud dal kan? Belajar bahasa Arab, tapi dia nak bagi motivasi pada kami tuan-tuan. 1988 masa itu kan ya. Mim itu dia kata mahu. Mahu. Nak beritahu apa? Kalau kita nak belajar, kalau kita berada dalam satu majlis ilmu, institut ilmu, pertama ialah kemahuan kita untuk belajar. Alam-alam berada dalam majlis ilmu, berada dalam institut ilmu, kemahuan itu mesti ada, mesti mahu dia kan. Apapun keadaannya, datang terpaksa ke volunteer ke, sukarela ke, ataupun tak sengaja ke kan, kemahuan itu mesti ada. Paling kurang kemahuan belajar, kemahuan mendengar ada kan. Itu mim kan. Yang kedua ra. Sudah ada kemahuan, dia kata mesti ada rajin. Kan, kerajinan kan. Apa maksud rajin? Kesungguhan lah, kesungguhan kan. Ini bukan mengajar tuan-tuan ya, saya cuma nak ulang balik aja guru saya sebut kan. Mana-mana pun tuan-tuan, saya bila bagi motivasi pada pelajar kan, sama ada pelajar sekolah rendah ke sekolah menengah, meskipun saya nak panjangkan jariah guru saya ni tuan-tuan kan. Sekarang malam ni saya nak panjangkan juga, pukul lah tuan-tuan boleh panjangkan kepada siapa-siapa pun. Jadi mudah-mudahan almarhum guru saya Ustaz Ayub Muhammad kan diberikan kelapangan kuburnya, diampunkan dosanya tuan-tuan oleh Allah kan. Dia kata kena rajin, dah masuk belajar kena rajin kan. Tak ada orang masuk belajar dia malas kan, dia mesti rajin kan. Tahap kerajinan itu berbeza antara seorang dengan seorang, dia kata berbeza kan. Bila dah mahu rajin, ia akan datang mimroya, kena yakin, dia kata yakin apa yang nak kita capai, yakin apa yang nak kita pelajari, dia kata yakin dengan guru yang menyampaikan, yakin dengan kita sebagai seorang pelajar. Macam-macam lah syarahnya tuan-tuan. Mengajar Arab pun tapi ada motivasi.
dah ada mim, dah ra, ya, insya-Allah dia kata kita akan dapat dal, iaitu dapat. Dapat hasilnya lah. Okay, hasilnya kan, sudah ada kemahuan, sudah ada kerajinan, keyakinan, dan insya-Allah kan kita akan dapat. Dan bila kaitkan dengan hadis ini tuan-tuan, kan kita mau kebaikan, kita nak dekatkan diri kepada Allah, kita ada keyakinan bila Allah tempatkan kita dalam satu tempat yang baik, Allah golongkan kita untuk kita melakukan kebaikan, itu maknanya Allah pilih kita untuk buat kebaikan. Di sanalah Allah akan berikan kefahaman-kefahaman tertentu. Minggu lepas tuan-tuan saya pergi ke Langkawi, ya, Langkawi. Ada satu tu Tanjung Ru ke saya sedia Langkawi tu kan. Saya nampak ada sekumpulan keluarga lah. Saya ingat keluarga kan. Dia dalam kita berjemaah kan, dia mandi-mandi kan, kemudian dia sembahyang jemaah sekali kan. Dan kena saya pergilah kedai itu tuan-tuan, saya kenal salah seorang daripada kumpulan itu kan. Tengah saya bersama orang tu, dia penyanyi Iwan kan, penyanyi Iwan. Dulu penyanyi dangdut tuan-tuan yang kita kenal. Sebab itulah Abang Iwan kenal saya je. Dia ingat lupa lah kan. Kan dulu kita sama-sama kat TV Hijrah bila Abang Iwan buat konsert hijrahkan lagu tu kan. Malam tu saya bagi tazkirah. Oh boleh ingat kan? Okey. Sembang. Kemudian ada seorang datang tuan-tuan. Ada seorang datang. Saya tak kenal dia. Kan? Saya pun tuan siapa kan? Kemudian kenalkanlah dia seorang guru agama ataupun pengusaha tahfiz satu tempat di Jerantut Pahang. Rupanya itu program dia bersama artis dan juga keluarga artis. Kan? Dia kata bukan Iwan seorang je, dia kata bukan, ramai lagi artis veteran teman. Kemudian dia ceritakan bagaimana dia memberi satu ruang supaya apa yang disebut hadis ini mendapat tempat dalam kalangan orang yang ada masalah. Kan? Dia memberikan motivasi supaya orang faham kan, supaya orang itu akhirnya menjadi orang yang Allah pilih untuk buat kebaikan. Kan? Ada satu kes dia kata, tuan, satu kes orang itu nak bercerai kan, dalam tempoh di mahkamah kan, dan kebetulan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala jumpa dengan ustaz ini dan menceritakan kepada ustaz masalah dia, keluarga hampir belum bercerai lagi, belum, sebab perbicaraan terakhir itulah dia belum melafazkan lafaz cerai kepada isterinya, tapi ada perbicaraan dan dia berjumpa dengan ustaz ini, dan ustaz kata tak apa, datang ke tahfiz saya ini kan, tak lama, 3 hari saja dia kata, 3 hari. Dia kata apa yang perlu saya buat, datang, ikhlaskan diri, kalau ada kuliah ikut kan, kalau anak-anak tahfiz makan, jadi dia kata bantu masak, bantu agihkan makanan, itu saja. Dan solat kan. Masa itu dia kata tinggalkan semua masalah-masalah isteri, masalah keluarga, tinggal. Konsentrate 3 hari saja, 3 hari kan. Adalah masalah, dia pun tak cerita tentang apa yang berlaku dalam keluarga lelaki tadi dan kenapa isteri dia minta cerai, dia tak beritahu. Tapi yang penting ikhlas, sebab itu lorong-lorong kebaikan yang Allah pilih dia. Berjumpa dengan seorang ustaz, menceritakan masalah dia dan ustaz itu bawakan, dan di sana Allah beri peluang dia untuk faham agama. Masya Allah tuan-tuan, daripada seorang yang tak pernah sembahyang, kenal sembahyang, tak pernah duduk dengan baik. Tempoh 3 hari je ustaz tu kata, jangan fikir lain, jangan fikir kes mahkamah awak, fikirkan awak ialah hamba Allah, ikhlas diri untuk berkhidmat dengan guru, berkhidmat dengan murid-murid ini. Hari yang kedua, isteri telefon kan, isteri telefon kan, pada ketika itulah kan isterinya tarik balik kan, berpulang kan, tarik balik itu mesti di mahkamah, tarik balik kan tuntutan cerainya
dan mereka akan pergi ke mahkamah untuk tarik balik. Disebabkan isteri pun ada salah, suami pun ada salah. Kan? Sama juga ustaz yang sama ni juga cerita pada saya, ada yang sama juga. Dia kata dulu pekerja-pekerja saya kan mengadu saja masalah, masing-masing ada problem kan. Bila buat mesyuarat dia kan pekerja A kata ini masalah saya ustaz, B masalah semua kan. Akhirnya ustaz ni kata saya tak tengok itu masalah yang berlaku dalam diri pekerja itu, tapi saya melihat itu masalah yang ada dalam diri saya kan. Barangkali saya belum cukup baik untuk diri saya yang menjadi tontonan kebaikan kepada orang lain. Masya Allah tuan-tuan, kita kalau dengar orang dengan masalah kan tuan-tuan, mesti kita kata itu masalah awak, bukan masalah saya. Tapi ustaz ni kan dia kata apa pun masalah ketua yang menjadi pentadbir, pengurus utama semasa itu, dia kena muhasabah diri dia. Apakah ikhlas buka tahfiz, dia kata, dia cerita dengan saya, apakah ikhlas kita menyantuni pekerja-pekerja, dia kata, makan dalam tuan-tuan kan, makan dalam masa tu kan. Lama-lama dekat sejam dia kata, maaf ustaz, saya beredar dulu lah, banyak saya dapat, tak ada apa pun, dia kata, saya ustaz juga tak ada apa pun ustaz kan, cuma mencerita pengalaman untuk perspektifan. Jadi dia kata kalau ustaz free malam ni, ada satu tempat di Langkawi itu, malam ni kita bagi lagi muhasabah kepada artis yang nak berubah, dia kata kan. Tapi kita dah ada program lah, kita tak ikut sama. Tapi kita doakan supaya kan, siapa-siapa pun tuan-tuan yang nakkan kebaikan atau yang melorongkan kebaikan kepada orang dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan ada saham-saham kecil kita. Apatah lagi kita berada di surau di karya ini tuan-tuan, kita tak mampu tuan-tuan nak komen seperti ajaran kuasa, seperti guru ada, kita berilah kan, apa pun kita berikan sedikit kan, untuk perkembangan surau kita, untuk perkembangan budaya ilmu dalam surau kita dan dalam karya kita tuan-tuan. Saya fikir Datuk Kuasa Surau kan tidak akan mengepikan pandangan-pandangan kita walaupun barangkali pandangan yang berulang kan. Mudah-mudahan tuan-tuan, ampun dan maaf sekadar berkongsi pengalaman, tidak niat untuk mengajar tuan-tuan yang lebih arif daripada saya mentadbir surau, menguruskan surau. Minta maaf untuk Datuk Kuasa, cuma berkongsi pengalaman hasil interaksi saya dengan orang-orang yang hebat tuan-tuan ya. Pengalaman saya mentadbir surau saya tak semestinya tuan jadikan contoh, cuma nak bercerita saja kan, untuk kita memberikan pencambahan kan, pencambahan. Sekiranya tuan-tuan tidak puas hati dengan apa cerita saya kan, boleh beritahu saya dan insya-Allah saya perbaiki persembahan saya tuan-tuan. Ampun dan maaf sekali lagi tuan-tuan. Aku qauli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Illa alladziina aamanu wa amilus solihati wa tawasaw